Aduh, kayaknya exam nak dekat dah ni. Mak aku pun dah. Macam mana ya? Mau tinggikan mak aku ni. Apa kata aku jumpa dia cikgu ni dan tawarkan dia sesuatu supaya dia naikkan mak aku. Assalamualaikum. Siapa tu? Boleh masuk? Ada apa Ahmad? Awak datang jumpa saya? Abu, saya ada masalah ni. Boleh tolong sikit? Ada masalah apa Ahmad? Saya agak busy sikit nak tolong ni. Sir, mak saya rendah. Saya sudah buat yang terbaik, tapi maka mak saya tetap sebegitu. Boleh saya tambah mak saya? Tak boleh Ahmad. Saya dah letak semua markah dalam sistem. Jadi untuk final ni, awak kena usaha lebih. Sir, saya sudah buat yang terbaik untuk mak saya. Kalau saya bagi sedikit sagu hati, boleh tak? Anggap jelah sagu hati itu sebagai hadiah. Awak sudah tak apa yang awak cakap ni. Ini rasuah. Saya tidak akan menerima wang untuk ubah markah. Kejujuran dan integriti lebih penting daripada duit. Sem ni saya lesen, sir. Saya betul-betul takut gagal. Kali ni je, sir. Saya dah kata jangan cuba nak rasuah saya. Tapi berapa banyak yang awak nak bagi? Ini, sir, sebagai tanda penghargaan. Baiklah. Tapi ni kita-kita je. Segala beg tu nak masuk kan. Beg tu pun boleh beg ni. Buka saja. Buka apa? Buka. Cek barang. Cek barang. Kalau terlarang, saya halau awak. Tak apa pun dalam ni. Buka. Kena cek juga. Kena cek. Kalau tak, saya halau. Kena cek juga. Tak ada apa pun. Mesej dia bawa cek. Tak ada apa. Ada apa pun. Itu benda tu. Allah Akbar. Kita tak boleh bawa masuk ni. Boleh? Tak boleh. Barang terlarang. Kan tuang kalau tak, tuang halau kan. Boleh juga. Boleh. Itu rumah tu mesti. Boleh tak? Kalau macam ni. Kalau macam ni macam mana? Macam mana? Okey. Kali ni je kepada awak. Kali ni Jangan beritahu orang. Sekali je. Jangan beritahu orang. Okey, baik. Baik. Jangan. Terima kasih tuan. Tuan buat apa tu? Tak ada apa lah tu. Assalamualaikum tuan. Waalaikumsalam. Boleh masuk? Apa tulis tu? Apa dalam beg? Yang tu. Bukan sekali je saya. Tak boleh. Tak boleh. Sekali je. Yang macam ni boleh? Macam ni. Macam ni boleh tuan? Baik. Ya. Okey, terima kasih. Baik tuan. Geraklah. Bukan luang hari tu ke? Macam rasuah. Takkanlah. Assalamualaikum tuan. Waalaikumsalam. Macam biasa tuan. Macam Biasa. Ya. Biasa. Pada dia, Mat?